Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada Prof Dr. Muhammad Mahajan Awang. Kami daripada set 47.2. Hari ini kami akan membentangkan berkenaan tajuk kemahiran KPF iaitu pemulihan atau inovasi teknik pengajaran. Berikut adalah ahli kumpulan kami iaitu yang pertama Nur Hamizah Huda binti Muhammad Syaifani Yang kedua Intan Nur Azrina binti Muhammad Azam Yang ketiga saya Nur Izzah Syahira binti Muhammad Ismaili Yang keempat Nur Fa'ain Afisah binti Isha Yang kelima Aifa Arina binti Syahrum Dan terakhir sekali Amin Izzati binti Zainuri kita teruskan dengan pengenalan kemahiran IKM. IKM ini telah diperkenalkan dalam kurikulum baru sekolah rendah KBSR pada tahun 1983. Tujuan IKM ini adalah untuk menyediakan kemahiran asas kepada pembelajaran yang lebih kuat. Uh, kemahiran 3M juga merujuk kepada membaca, menulis dan mengira. Ke, penguasaan kemahiran ini di awal usia adalah sangat penting kerana ia menjadi asas kepada pembelajaran yang sosial dan perkembangan individu secara menyeluruh. Kita tengok kepada 3M yang pertama iaitu membaca. Membaca ini adalah uh, kemampuan untuk mengenali, memahami dan menafsirkan perkataan atau teks. Kemahiran ini merupakan asas literasi untuk membolehkan seseorang individu individu itu mengenali, memahami dan menginterpretasi perkataan serta makna yang ingin disampaikan. Yang kedua ialah menulis. Menulis ni adalah kemampuan untuk menyusun dan menyampaikan idea, pemikiran dan maklumat dalam bentuk teks. Ia melibatkan penggunaan bahasa yang betul untuk memastikan maksud yang disampaikan itu jelas. Dan yang terakhir sekali ialah mengira. Mengira adalah kemampuan untuk memahami, menggunakan dan mengaplikasikan nombor serta konsep matematik dalam kehidupan seharian. Ia melibatkan operasi seperti tambah, tolak, darab dan bahagi. Kemahiran matematik ini merupakan asas dalam pemikiran logik dan penyelesaian, penyelesaian masalah. Ianya juga penting untuk kehidupan seharian. Seterusnya ialah kepentingan 3M kepada pemilihan dan inovasi. Dalam konteks pendidikan, pembelajaran pendidikan, penguasaan 3M adalah satu asas yang hukum untuk para pelajar yang mana mengalami kesulitan dan masalah dalam pembelajaran. Jadi, membaca, menulis dan mengira ini adalah satu langkah pertama dan langkah yang penting untuk memastikan mereka yang mempunyai masalah dalam pembelajaran ini dapat mengejar ketinggalan dalam pendidikan. Untuk inovasi pula, kemahiran 3M ini memberikan seseorang individu itu kemampuan untuk menyampaikan idea dan bertukar maklumat dengan lebih baik. Sekarang ini penting dalam dunia inovasi di mana komunikasi idea dan penyelesaian memainkan peranan utama. Selain daripada itu, penguasaan 3M membuka jalan untuk pemikiran kreatif dan menyelesaikan masalah yang lain. Saya Ami Zatibita Zenurin dengan nombor metrik P156100 akan meneruskan pembentangan. Baiklah, seterusnya adalah kelebihan dan kekurangan 3M kelebihan, pihak sekolah serta guru dapat merangka aktiviti pengajaran dan pembelajaran, menguruskan sumber pembelajaran serta bimbingan individu kepada setiap kanak-kanak mengikut tahap penguasaannya. Manakala bagi kekurangan 3M pula, murid akan lebih menghadapi kesukaran untuk memahami pembelajaran. Sekiranya kaedah penguasaan 3M ini tidak dijalankan dengan betul, ianya akan lebih menyukarkan untuk mencapai kejayaan di dalam penilaian dan peperiksaan di sekolah. Nama diberi Intan Nur Azrina binti Nur Azam. Di sini saya akan menerangkan definisi kemahiran 3M sebagai pemulihan. Kemahiran 3M dalam konteks pemulihan bermaksud proses guru membantu murid untuk menguasai kemahiran asas 3M iaitu membaca, menulis dan juga mengira. Fokus program ini adalah untuk murid ketinggalan atau murid yang mempunyai kelemahan dalam asas kemahiran 3M yang saya sebutkan tadi. Program ini bertujuan untuk mengatasi jurang pembelajaran murid dan menyediakan asas yang kukuh untuk murid menyediakan diri untuk meneruskan pembelajaran harian mereka yang lebih kompleks kelak gaya pembelajaran kemahiran 3M sebagai pemulihan adalah secara individu mengikut kemampuan murid mereka juga mendapat sokongan tambahan daripada guru-guru dan uh, rakan sebaya serta mendapatkan pemantauan secara berterusan untuk kemahiran membaca murid perlu mengenali huruf perkataan dan struktur ayat mereka juga perlu fasih untuk membaca dan memahami pelbagai jenis teks Aplikasi di dalam bilik darjah antaranya adalah pengulangan bacaan secara berpandu mengikut tahap kemampuan murid. Untuk aktiviti, kemahiran menulis pula, murid perlu membentuk huruf, menulis ayat dan mengekspresikan idea mereka secara bertulis. Mereka juga perlu mampu mengeja, menggunakan tanda bacaan dan memahami tata bahasa asas. Latihan yang boleh dilakukan di dalam kelas antaranya latihan berstruktur seperti mengisi tempat kosong, teka silang kata dan juga menulis karangan pendek. Dan akhir sekali, untuk kemahiran mengira, murid perlu menguasai asas matematik seperti operasi tambah, tolak, darab dan bahagi. Mereka juga perlu memahami konsep asas nombor, pengiraan serta penyelesaian matematik mudah. Aktiviti di dalam kelas antaranya aktiviti praktikal seperti permainan nombor dan aplikasi matematik di dalam kehidupan seharian. Saya Nurfahid Afifah binti Ishak. Seterusnya saya akan membentangkan kelebihan dan kekurangan kemahiran 3M dari segi pemulihan. Antara kelebihan-kelebihannya adalah yang pertama untuk membantu murid-murid dalam kelas biasa yang mengalami kesukaran dalam pembelajaran dalam menguasai kemahiran asas 3M di mana program pemulihan khas telah diperkenalkan sebagai satu alternatif untuk membantu murid-murid dalam penguasaan 3M di sekolah sebagai langkah pencegahan awal yang kedua adalah memberi memberikan pedagogi yang berlainan dengan mempelbagaikan pendekatan seperti lakukan aktiviti berbentuk projek, lakonan-lakonan, nyanyian dan sebagainya supaya murid yang terlibat aktif dalam pembelajaran dan fokus di dalam kelas. Yang ketiga adalah membantu menyelesaikan masalah sikap dan tingkah laku murid yang negatif yang boleh menjejaskan pelajaran mereka. Seterusnya adalah kekurangan. Yang pertama adalah untuk kekurangan peruntukan kewangan untuk murid-murid melaksanakan aktiviti yang berkaitan dengan pengajaran dan pembelajaran yang bersesuai dengan bakat, tahap kecerdasan dan kebolehan mereka. Yang kedua adalah bahan bantu mengajar BBM yang kurang menarik minat murid untuk meneruskan pembelajaran uh, seperti uh, pengulangan penggunaan BBM yang menyebabkan murid mudah berasa bosan dan suka menumpukan perhatian di dalam kelas. Yang ketiga adalah uh, nisbah murid yang ramai dan persekitaran kelas yang tidak kondusif. Uh, ini akan menyebabkan murid-murid uh, tidak mendapat perhatian sepenuhnya secara individu oleh guru yang mengajar. Seterusnya, contoh aplikasi kemahiran 3M sebagai pemulihan di dalam bilik tarjah. Untuk kemahiran membaca, antara aktiviti yang boleh dilakukan di dalam kelas ialah pembelajaran secara kolaboratif. Di sini, murid digalakkan untuk membuat bacaan buku cerita secara bergilir di dalam kumpulan kecil. Seterusnya, kad imbas interaktif di mana ia membantu murid untuk menghafal perkataan baru mengikut gambar dan warna-warna yang menarik. Storytelling pula menggalakkan murid untuk membaca cerita pendek yang berkaitan dengan kehidupan seharian mereka. Dan akhir sekali, aktiviti Word Scavenger Hunt ataupun Treasure Hunt di sini murid diberikan senarai perkataan ataupun objek yang perlu dicari di dalam serata kelas mereka. Contoh aplikasi kemahiran menulis di dalam bilik darjah pula antaranya adalah storytelling yang menggalakkan murid untuk menulis cerita pendek dan menceritakan perkara tersebut kepada rakan-rakan mereka. Selain itu, murid juga boleh melakukan aktiviti seni budaya yang menggalakkan murid menggunakan daya imajinasi mereka untuk menulis menu restoran, membina poster ringkas ataupun uh, kad perayaan. Selain itu, murid juga boleh digalakkan untuk menulis biodata diri mereka sendiri. Akhir sekali, contoh aplikasi kemahiran mengira di dalam bilik darjah. Yang pertama, pembelajaran secara kolaboratif di mana murid diberikan masalah matematik dan diminta untuk menyelesaikannya secara berpasangan. Selain itu, murid juga boleh menggunakan kaedah kad imbas interaktif untuk mengenali fakta-fakta matematik yang baru dan memandangkan dengan gambar yang sesuai. Selain itu, murid juga boleh menggunakan aktiviti hands-on. Di sini, mereka menggunakan contoh abstrak seperti gula-gula ataupun guli untuk membantu pemahaman operasi matematik. Dan akhir sekali ialah aktiviti role play. Aktiviti ini mengaitkan pembelajaran dengan situasi sebenar seperti menggunakan wang kertas tiruan dalam aktiviti penjual pembeli. Nama saya Aifa Arina binti Syaruh. Saya akan bentangkan kemahiran 3M sebagai inovasi. Definisi inovasi. Inovasi sebagai idea dan konsep atau strategi yang boleh mempertingkatkan sesuatu amalan. Seterusnya ialah inovasi dalam pengajaran ialah suatu pembaruan kreatif dalam kaedah pengajaran yang digunakan oleh guru untuk memastikan objektif pengajarannya tercapai. Kaedah pengajaran inovatif ini juga dilaksanakan untuk menangani masalah pembelajaran seseorang murid. Okey seterusnya ialah jenis-jenis inovasi. Okay, yang pertama ialah pembelajaran berasaskan projek PBP. Ialah kaedah ini merupakan pengajaran sistematik yang melibatkan murid dalam pembelajaran pengetahuan Melalui proses inquiry lanjutan Yang direka bentuk untuk menghasilkan produk Atau tugasan. Okey contohnya ialah Projek membina buku cerita berkumpulan Okey di mana projek ini Pelajar harus dan anak-anaknya Harus mem membina buku cerita Melalui uh, aktiviti membaca Iaitu mereka akan membaca buku yang dapat mengekspresikan mereka untuk menulis Buku cerita mereka sendiri dan seterusnya Mereka juga akan membuat uh, Aktiviti menulis bersama rakan mereka Jadi hal ini akan meningkatkan pemahaman mereka dalam penulisan dan pembacaan mereka. Okey, seterusnya ialah pembelajaran berasaskan masalah PBL. Okey, pembelajaran ini mirip dengan PBP iaitu pembelajaran berasaskan projek. PBL ini bertitik mula daripada pembelajaran berasaskan masalah. Pembelajaran ini juga adalah melalui membuat atau melakukan atau sebut kata lain learning by doing. Contohnya ialah projek perniagaan di dalam kelas di mana pelajar akan belajar cara untuk mengira apabila apabila mereka menghadapi masalah untuk memberikan baki wang atau mengira jumlah jualan yang mereka lakukan oleh itu mereka akan ini akan meningkatkan pemahaman daripada segi mengira mereka okey seterusnya ialah pembelajaran elektronik di mana pembelajaran ini akan berlaku apabila murid menggunakan komputer telefon pintar dan internet Okey contohnya ialah apabila guru mengadakan kelas secara dalam talian menggunakan Google Classroom. Okey ini membolehkan pelajar untuk mengakses kelas pada bila-bila masa sahaja. Okey seterusnya ialah pembelajaran berasaskan laman sesawang di mana uh, pembelajaran ini ialah pembelajaran dalam talian yang menggunakan gabungan streaming video, persembahan PowerPoint, penerangan audio dan perisian lain dalam penyampaian pengajaran dan pembelajaran. Okey contohnya ialah Razkids. Razkids ini ialah laman sesawang yang mempunyai uh, aktiviti membaca di mana, dengan bantuan uh, gambar dan suara Di mana ia membuatkan uh, aktiviti baca itu lebih menarik Saya Nurhamid Zahuda binti Muhammad Syafni Hari ini saya ingin membentangkan bagaimana teknologi boleh digunakan Sebagai inovasi dalam pengajaran kemahiran 3M Iaitu membaca, menulis dan mengira Pertama sekali kita lihat Penggunaan video dan tayangan slide ini merupakan satu alat mengajar yang sangat efektif kerana ia boleh menarik minat murid untuk belajar serta memudahkan penyampaian pendidik untuk menyampaikan isi pelajaran dan kemudiannya ia membantu mewujudkan suasana pembelajaran yang aktif dan berkesan di dalam kelas. Kajian ini telah dibuat oleh Saidin 2023 bahawa penggunaan bahan visual Uh, ini dapat meningkatkan tumpuan dan pemahaman murid terhadap sesuatu topik. Yang seterusnya ialah melalui kuis interaktif dan projek murid. Teknologi membolehkan kita melaksanakan penilaian dan pengajaran secara lebih menyeronokkan. Kuis seperti kuis yang boleh jadikan sebagai latihan kendiri yang cepat dan efektif manakala untuk projek membabitkan murid secara aktif di mana mereka boleh berinteraksi sesama rakan dan belajar secara kolaboratif projek murid juga memberi pengalaman bermakna yang menjadikan pembelajaran lebih mendalam. Kajian ini disokong oleh Hamzah dan Mahamud 2021 yang menekankan kepentingan penglibatan aktif murid. Yang ketiga ialah penggunaan aplikasi dalam talian dan kepitaran buatan ataupun AI. Aplikasi dalam talian seperti Google Classroom, Quizzes dan sebagainya dapat membantu murid mengakses bahan pembelajaran dengan lebih mudah. AI pula memberi ruang untuk murid menjana idea, menyemak tugasan dan membuat persediaan projek dengan lebih sistematik. Teknologi ini bukan sahaja menjimatkan masa, malah mendorong kreativiti dan pemikiran kritis dalam kalangan murid. Di sini jelaslah bahawa teknologi memainkan peranan yang amat penting dalam menginovasikan pengajaran kemahiran 3M melalui penggunaan video, kuis projek aplikasi dalam talian dan AI maka guru bukan sahaja dapat meningkatkan keberkesanan pengajaran tetapi juga membina suasana pembelajaran yang aktif dan menyeronokkan. Okey, seterusnya ialah kelebihan dan kekurangan teknik inovasi. Okey, antara kelebihannya ialah yang pertama, memperkayakan pengalaman pembelajaran murid. Okey, di mana guru menyelitkan uh, pembelajaran berbentuk gamifikasi di mana murid bermain sesuatu permainan itu kemudian mendapat mata. Jadi ini akan membangkitkan semangat mereka untuk bermain dan belajar sesunya so, juga ialah tayangan video tayangan video yang mudah difahami dan menyeronokkan dapat memberikan murid untuk lebih faham dan lebih seronok untuk mereka belajar Okey, yang kedua ialah meningkatkan keberkesanan teknik penilaian murid. Okey, di mana guru menye menyediakan platform seperti Google Classroom untuk uh, menilai murid mereka secara berterusan dan juga menyediakan uh, pembelajaran berbentuk gamifikasi seperti Kahoot dan quizzes untuk menilai murid-murid mereka secara cepat. Melalui kedua-dua penilaian ini dapat memberikan uh, guru untuk mengetahui uh, kekuatan dan kelemahan murid kemudian uh, menyuaikannya dengan kaedah pengajaran yang sesuai untuk mereka. Okey, yang ketiga ialah memperluaskan akses kepada pendidikan di mana guru menggunakan Google Classroom untuk membuat kelas secara dalam talian yang mana membolehkan murid yang tidak dapat hadir secara fizikal ke sekolah untuk mengakses kelas itu. Selain itu, guru juga boleh membuat kelas tambahan berbentuk dalam talian di luar sekolah. Okey, seterusnya ialah kekurangan teknik inovasi. Okey, antara kekurangannya yang pertama ialah kos infrastruktur yang tinggi. Okey, penggunaan seperti komputer, internet, tablet, perisian pendidikan dan alat teknologi lain ini memerlukan kos yang tinggi dan kos penyelenggaraannya untuk memastikan ia mencukupi dan dilaksanakan secara berterusan juga memerlukan kos yang tinggi. Okey, yang kedua ialah gangguan dan ketagihan teknologi. Okay, di mana murid ini boleh terdedah dengan permainan atau aplikasi yang tidak kaitan dengan pembelajaran mereka yang mereka jumpa dalam komputer atau alat pintar yang mereka gunakan. Okey, sebenarnya uh, mereka juga boleh cenderung uh, untuk uh, untuk lihat pada elemen hiburan yang terdapat dalam uh, pembelajaran berbentuk gamifikasi itu uh, berbanding dengan bahan akademik iaitu buku mereka sendiri. Okey, yang ketiga ialah interaksi sosial berkurang. Di mana guru guru dan murid itu akan saling kurang bergaul. Di mana ini dapat menurunkan kemahiran dalam komunikasi murid dan guru itu sendiri. Dan juga daripada segi murid, daripada segi menulis murid itu juga akan turun iaitu kemahiran motor halus mereka, iaitu kemahiran menulis menggunakan tangan. Juga akan turun jika mereka terlalu bermain game. Saya akan meneruskan pembentangan dengan menjelaskan beberapa teknik inovasi yang boleh digunakan dalam pengajaran kemahiran 3M iaitu membaca, menulis dan mengira dengan menggunakan pelbagai teknologi masa kini. Yang pertama, kita boleh memanfaatkan aktiviti permainan interaktif seperti quizzes, Kahoot dan wordswall Permainan ini sangat efektif dalam menarik minat murid kerana ia mempunyai elemen cabaran yang amat menyeronokkan dan juga membolehkan guru-guru mengukur pemahaman murid secara serta-merta. Seterusnya adalah Demonstrasi pengajaran dengan bantuan video seperti video BPD, Didik TV dan YouTube, guru boleh menyampaikan sesuatu konsep dengan lebih jelas melalui visual dan audio. Ini sangat berguna terutama uh, dalam topik-topik yang susah, yang memerlukan pemerhatian langkah demi langkah sebagai contoh dalam subjek matematik. Yang ketiga, melalui kaedah pengajaran secara dalam talian yang semakin uh, hangat sebagai contoh aplikasi matematik. WhatsApp, Telegram dan Google Meet yang membolehkan guru-guru untuk menyampaikan pelajaran di luar waktu kelas serta berinteraksi dengan murid secara langsung atau tidak langsung. Yang keempat ialah penggunaan perisian komputer seperti PowerPoint dan Flipbook. Ini akan membolehkan guru-guru menyediakan bahan interaktif dan menjadikan pembelajaran lebih menarik serta mudah difahami. Yang kelima ialah melalui teknologi kecerdasan buatan ataupun AI yang semakin mendapat tempat dalam dunia pendidikan. Contohnya aplikasi tanya buku MS Learn yang boleh membantu murid mendapatkan jawapan dengan lebih pantas, meneroka topik secara mendalam dan mempelajari secara kendiri mengikut kadar masing-masing. Dan yang terakhir ialah aktiviti berpusatkan murid. Contohnya murid boleh membuat pementasan video secara dalam talian yang bukan sahaja mengasah kemahiran komunikasi murid tetapi juga meningkatkan keyakinan diri mereka. Jadi dengan bantuan teknologi, proses pembelajaran akan menjadi lebih menarik, interaktif dan bermakna untuk murid. Baiklah, berdasarkan penyelidikan dapat kami simpulkan bahawa kemahiran 3M adalah usaha yang dibangunkan oleh guru bagi membantu murid menguasai kemahiran membaca, menulis dan juga mengira. Selain itu, penguasaan kemahiran 3M ini juga kepada murid perlu diberi ruang dan inovasi agar tidak membebankan murid serta menimbulkan rasa malu pada murid yang sukar untuk menguasai kemahiran ini.